Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati lagi dikasihi Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, kita di dalam kehidupan ini kita banyak pergi berjalan ke sana, berjalan ke sini, kita buat aktiviti begitu dan begini. Kadang-kadang kita terlupa. Dan sesungguhnya orang beriman dia tidak akan lupa, dan kita harus ingat bahawa perbuatan yang kita lakukan, pergerakan yang kita berjalan, langkahan kaki kita, sentuhan tangan kita, dan segala senyum kita, tawa kita, berdiri kita, semuanya ini ada dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dibenarkan oleh Nabi SAW sebagai nanti dia menjadi saksi kepada kita di hadapan Allah SWT. Bukan sahaja menjadi saksi, tetapi Allah catat dia untuk nanti dia boleh menjamin sesuatu kebaikan bagi kita di hari akhirat. Di antaranya Allah SWT berfirman dalam surah Yasin yang biasa kita baca. Dalam ayat yang ke-12, Allah SWT menyatakan, Inna nahnu nuhyil mauta, sesungguhnya memang kami akan hidupkan semula yang mati, akan ada kehidupan selepas kematian. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, dan kami pasti akan catatkan, kami pasti akan tulis, rekodkan ma qaddamu, apa saja yang mereka lakukan, apa saja yang mereka buat, bahkan ditekankan wa atharahum, dan kesan-kesan yang mereka tinggalkan. Kesan-kesan yang ditinggalkan. Kalau kita tanya pada diri kita, sebelum kita meninggalkan dunia, apa yang kita tinggalkan? Dalam kehidupan yang selama ini, berpuluh tahun mungkin kita telah hidup, apa kesan-kesan yang kita telah buat, yang nanti menjadi satu menyokong kita, menjadi suatu yang boleh memberi kebaikan kepada kita. Sebab itu tuan-tuan dan puan, para ulama tafsir mengatakan kesan-kesan ini boleh dibagi kepada dua. Satu kesan yang berbentuk maknawi, dan satu lagi yang berbentuk fizikalnya, yang berbentuk zahir, yang kita boleh lihat, seperti mana yang dinyatakan oleh baginda Nabi SAW dalam sepotong hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Majah. Liyabshir al-masya'una fi dhulami ila al-masajid, berikan khabar gembira, berikan berita yang menyeronokkan kepada siapa? Kepada orang yang berjalan, yakni yang rajin berjalan pada waktu yang gelap, pada waktu yang kelam, yang gelap. Ke mana? Ke masjid. Dengan apa khabar gembira yang diberikan? Binurin tamin yaumal qiyamah, dengan cahaya yang terang, cahaya yang penuh pada hari kiamat. Tuan-tuan, ini suatu khabar, ini suatu berita yang menjadi pemangkin kepada kita orang-orang yang beriman. Kadang-kadang dalam kehidupan kita ni memang kita perlu bersusah-susah, kita perlu buat sesuatu yang memang payah. Jangan cari susah, jangan cari payah, tetapi dalam beramal, memang amalan yang lebih berkualiti biasanya tuan-tuan perempuan, dia akan ada kepayahan di situ. Seperti suasana yang seperti ini, gelap. Suasana gelap ini, kata para ulama tafsir hadis, ada dua, sama ada awal-awal waktu subuh ataupun pada awal malam, pada waktu malam. Mana-mana satu yang kita berjalan pada waktu gelap ni, yang biasanya orang payah, orang rasa susah, tapi kita rasa nak berjalan, kita rasa bersemangat. Al-masya'un, maknanya orang yang dia betul-betul berjalan. Itu bahasa penekanan, sirah yang menunjukkan kita ni bersungguh-sungguh. Dan orang yang seperti inilah yang akan mendapat janji Nabi SAW. Allah beri dia cahaya yang terang, kerana susah di dunia, tetapi dapat cahaya yang terang pada hari kiamat. Pepatah Melayu kita pun ada mengatakan, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, biar tak apa kita sakit sikit. Biar kita sakit, susah sikit, tak mengapa. Kenapa? Sebab bersenang-senang kemudian. Kemudian yang paling kemudian, tiada kemudian lagi selepasnya, iaitu kehidupan kita di hari akhirat. Dan ini adalah merupakan salah satu daripada rutin. Ini adalah kebiasaan sebenarnya bagi orang yang beriman. Sebab itu orang beriman, tuan-tuan dan puan, lagi mereka beramal, lebih banyak lagi mereka kadang-kadang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, semakin rasa manis. Kenapa rasa manis seronok? Hilang rasa sakit sebab mereka nampak apa yang dijanji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah Taala beri keyakinan kepada kita dalam Al-Quran. Kami akan catatkan
Dan begitu juga tuan-tuan dan puan, mudah-mudahan dengan kesungguhan kita, kita tidak akan merasa payah dan berat setiap langkahan kita, tangan kita dan sebagainya, kerana semua ini nanti dia akan menjadi saksi kepada kita. Banyak hadis-hadis Nabi SAW ada menyatakan, ayat-ayat Allah SWT juga dalam surah Yasin, antaranya Allah menyatakan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu, nakhtimu ala afwahim, lidah ni tak boleh cakap saya buat begitu, saya hebat, saya ikhlas, saya orang yang kuat beramal, saya suka berinfak. Tak boleh cakap apa dah. Sebab masa tu yang bercakap apa dia? Tangan-tangan kita yang bercakap. Kenapa? Maknanya tangan ini nanti menjadi saksi yang Allah Ta'ala sebut, kesan-kesan tangan kita ini. Dan begitu juga arjuluhum wa tashhadu arjuluhum, kaki juga menjadi saksi. Sebab itu tuan-tuan, kadang-kadang kita ingat dalam sebahagian amalan orang-orang soleh mengajar kita, sebahagian pandangan mazhab mengajar kita, kalau kita sembahyang, lepas kita sembahyang tuan-tuan nak sembahyang sunat, nak sembahyang qabliyah, nak sembahyang ba'diyah, kita digalakkan supaya mengalihkan kedudukan kita. Betul tak? Kenapa kita disuruh mengalihkan kedudukan? Setiap tempat yang kita lakukan solat itu juga nanti bekas tapak kaki kita, bekas tangan kita, dahi yang kita sujud kepada Allah, semuanya akan menjadi saksi kebaikan kepada kita. Mudah-mudahan Allah SWT beri kekuatan kepada kita. InsyaAllah lebih banyak kita manfaatkan tangan, kaki dan anggota kita dan nikmat yang Allah beri untuk kebaikan, supaya kita dapat meninggalkan kesan-kesan, jejak-jejak yang akan menjadi saksi yang insya-Allah membantu kita pada hari akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sekian aku qauli hadza, astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.